34 335 Solo kembang siap. Jangan main gila. 1035 006-nya body system lengkap semua biru apina. 97 tak main 95 we make your heart sick. Macam teman kita cover cover tulis semua hitam tak ada singa. Dekat peluang untuk menggalas watak Hong ya dalam filem KL Wangai ni. So macam mana you rasa? Sebab saya difahamkan you merupakan seorang pelumba, drifter. Dan tiba-tiba nak tukar career kan, jadi pelakon kan. Jadi mungkin boleh kongsi sikit. Pada mula Peking bagi tahu ada lady karakter di KL Wangai, saya pun fikir, dia simple description lah buat KL Wangai. Saya cakap, ini macam saya punya life kat Jepun ni. Okay. Because back in the 90s, saya memang start racing, drifting semua kat Jepun. Okay. So, Wangan saya pun dah cuba. Drifting, boleh kata saya punya racing career saya start dari Jepun lah. Di Jepun eh? Ini disebabkan itu bikin... Tapi tak rasa takut ke masa dapat tawaran tu? Macam, ayo, saya boleh berlakon ke? Okay. Takut lah tapi saya rasa shock juga. Shock. This is another challenge. Okay, tuan-tuan dan puan-puan, berikan tepukan kepada Kasutun Sir, kawan. Okay. Kita difahamkan Emily Lee juga merupakan anak dalam cerita ni. Betul? Olivia kan? Olivia. Watak anak kepada Hong dalam filem ni. Jadi ini merupakan first filem Melayu ya. Betul. Ya, ini yang pertama kalilah. Cakap dengan bahasa Melayu, masa interview, masa dialog, semua memang mencabarkan. So, benda yang paling mencabar adalah menghafal skrip ke atau apa dalam filem ni? Cakap. But terima kasih Abang Pekin. Sebenarnya beri peluang. Dia tak faham aku cakap lah kan tadi. Saya tanya you, slow. Cakap mungkin very fast. Okay. You punya part yang paling susah sekali kat dalam KL Wangan. Apa? Scene dialog. First, dialog. Sebab kena berbahasa Melayu. Okay. Second, masa tunggang itu big bike. Okay. Tak boleh tunggang cepat. Kena lambat. Yang tu lah memang cabarkan. Sebab susah nak balance. Okay, saya harap tuan-tuan dan puan-puan boleh faham ni apa yang disampaikan Emily Lim. Faham ke tak? Apa kita boleh kongsi? Berikan tepukan kepada Emily Lim, come on. Okay, mungkin sikit kata-kata daripada Dodi ya, yang mana saya dipahamkan bertemu dengan Pekin sewaktu festival filem di Asia di Sarawak ya. Macam mana di propose tu, macam mana awak boleh terima tawaran tu, mungkin boleh kongsikan. Silakan Dodi. Okay, saya akan cakap laju ya. Ya, assalamualaikum. Ini prosesnya sangat cepat ya Bang ya. Kita kenalan di AIFA, setelah itu berapa bulan saya dapat WhatsApp dari Abang Pekin bahwa Abang Pekin ini sedang buat film action racing dan Abang Pekin pengen punya ada scene action di dalamnya. Yaudah, akhirnya saya datang ke Malaysia, kita borak-borak ngobrol-ngobrol dengan Abang Pekin. Abang Pekin kemukakan dia mau buat scene action yang seperti apa. Oke, saya cuman dengarkan, saya tampung, saya coba create apa yang Abang Pekin ekspektasi Abang Pekin pengen buat di dalam film ini. Yang mungkin bisa ngelihat nanti hasilnya di film KL Wangan. Baik. Saksikan langsung. Tuan-tuan dan berikan tepukan, come on. Okay. Yang seterusnya. Baik, saya rasa kena bagi laluan kot kepada otai kita. Dua ingat ya, FFM 25, 26 ya. Untuk pelakon terbaik yang 27 pun tercalon bagi pelakon pembantu terbaik. Jadi tuan-tuan dan puan-puan berikan tepukan untuk Faisal Hussein. Yeah, hero yang tak pernah jemu. Ya, di Malaysia ni mereka tidak boleh jemur dengan Abang Kiaba. Ada sebatang dua kata untuk peminat-peminat yang datang di sokongan malam ni. Silakan. Okey, terima kasih kepada rakan-rakan yang hadir malam ni, rakan-rakan media, rakan-rakan media elektronik. Jangan lupa malam ni kita akan ada sebuah filem KL Wangan. KL Wangan ni pada saya yang hebatnya adalah persembahan dia daripada pengarah kita Pekin Ibrahim. Cerita yang menunjukkan babak-babak preparation sebelum race tu. Itu adalah kehidupan motorsport fan sebenarnya yang tak ada. Kita dapat tengok scene-scene tu di dalam filem-filem karir sebelum ni. Jadi untuk siapa yang peminat motorsport ni, filem ni memang khas untuk anda. Ya, yeah, berikan tepukan. Abang-abang, satu saya wakil peminat abang ni tanya. Kemana hilangnya umur yang banyak tu bang? Kenapa sentiasa muda?
mungkin orang boleh kongsikan tips. Okey, ya, sebenarnya kalau nak nampak muda macam saya, kena makan nasi tak boleh tambah. Jadi itu dia, suka kata-kata daripada Faizal Hussein. Terima kasih banyak. Alright, yang terakhir tak lain tak bukan pelakon dan juga pengarah filem Aksi Kereta 2017. Ini okay, filem aksi penutup untuk anda bagi tahun 2017. Tadi dia kata polisi pun tak dapat kerja. Nanti Mek yang cakap ya. Jadi mungkin ada sebarang sepatah dua kata kepada peminat-peminat. Pekin. Okey, ini adalah filem kedua saya setelah filem pertama Mak Moto yang dihasilkan 2 tahun lepas. Jadi saya nak ucapkan terima kasih kepada semua tim Rain, Sean, Abu, Abu Hafiz, Kapten Abu dan juga tim-tim pelakon-pelakon yang terlibat dan sesiapa saja yang menjayakan filem ni. Dan terima kasih juga kepada wartawan semua yang datang support filem Kewangan. Dan saya mengharapkan filem ni dapat diterima ramai. Sebab untuk menghasilkan sebuah filem action saya rasa susah. Sebab sebelum ni kita buat Mak Moto, saya tak rasa susah macam ni. Tapi untuk filem Kewangan ni, dia punya kesukaran tu memang susah untuk buat filem action. Susah buat filem sebenarnya. Baru saya faham. Jadi bila susah, saya mengharapkan sokongan anda untuk membantu promosi filem ni dengan lebih jayanya lagi. Dan kalau boleh sama-sama menonton, kita tengoklah hasilnya nanti. Ini je yang saya mampu nak bagi untuk anda semua. Alright, terima kasih. Ya, terbaik. Ya, ini merupakan filem kedua. Mereka nggak pernah berhenti mencari kamu.